Hai, Resi di sini. Okey, saya nak ulas lagi lah mengenai isu uh, UEC yang sekarang ini begitu panas di social media di mana macam biasa Akmal Saleh meloncat seperti uh, kera yang kena belacan. <laughs> Sungguh liar uh, si Akmal Saleh ini. Okay? Jadi dalam isu UEC ini saya tertarik lah dengan satu posting di Facebook oleh Nordin Kardi. Saya rasa dia ni Datuk Dr. Nordin Kardi lah. Saya selalu membaca tulisan beliau. Kadang tu saya perli dia saya sajalah cynical kan. Uh, tapi setiap kali saya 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 komen dia ada memberi sedikit signage signage lah. Jadi hari ini ni saya ada membaca dia punya posting dan uh, saya menulis di situ bab ni saya sokong Bang Nordin uh, DSA dan dia beri caption love lah. Ah, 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 ah. Yalah, bagi saya benda yang bagus, saya benda yang you know ada relevannya, saya akan sokong eh. Dalam isu UEC ni saya sokong tuan-tuan eh. ah, nanti adalah yang kata saya ni ah, baru di AP lah. Karena saya adalah seorang bekas ahli akademik uh, bekas pensyarah kanan uh, saya tahu eh Mengenai selok-belok uh, pendidikan negara lah Wow, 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 terbaik lah Jadi, uh, Nordin Kardi ni dia mengatakan uh, Jangan marah uh, PM, PMX Kalau UEC diiktiraf Dan pengiktirafan itu bukan kerana desakan Koming Tapi oleh pengaruh MCA sebagai anggota kerajaan BN Wow Lain macam eh uh, Maknanya Perjuangan mengenai uh, UEC ini sebenarnya dibawa oleh uh, oleh apa? Uh, oleh uh, Wee Ka Siong, uh, iaitu uh, pengurup, Presiden MCA. Uh, Norden Kardi ini dia tak salah saya dia pernah menjadi uh, Naib Chancellor UUM uh, di bawah Tun Dr Mahathir. Uh. Uh, dan lepas itu dia dengan Pak Lah, dia dengan Najib lah uh. Kalau tak tak, tak salah saya lah uh. Datuk Doktor Norden Cardi eh. Jadi apabila kita bersembang mengenai UEC, kita kena melihat dinamik politik sekarang Okey, kita kena melihat dinamik uh, dunia yang mana kita jangan terbawa-bawa dengan isu Melayu. Okey. Uh, dalam dalam pengiktirafan ini tuan-tuan, di Malaysia ya, uh, uh, dalam kerajaan mereka hanya mengiktiraf SPM. Okey, uh, universiti awam juga mengiktiraf Uh, SPM tapi kita jangan ingat uh, lupa yang uh, ada uh, you know uh, ada orang yang pergi ambil O level uh, di, di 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 luar negara uh, ada juga pelajar-pelajar Malaysia sendiri yang buat O level uh, di, di di negara kita lepas tu dia nak pergi ke, ke negara UK pun ada tuan-tuan eh jadi dalam isu uh, UEC ni dia basically dia you know sama je dengan uh, uh, standard SPM cuma dia di di ditawarkan di sekolah-sekolah menengah uh, Cina swasta jadi sekolah Cina swasta ini itu hak mereka uh, mereka nak menawarkan UEC kerana pelajar-pelajar yang mengambil sijil ini uh, basically-nya mereka tak nak menyambung pelajaran di Malaysia uh, mereka nak pergi luar negara, mereka nak pergi ke Taiwan uh, mungkin juga mereka nak pergi belajar di China, who knows kerana sijil UEC ini juga diterima di universiti-universiti terkemuka di United Kingdom. Ya, cuma kita kena fahamkan orang-orang ya, Melayu kita ini uh, jangan yalah kita dibesarkan di zaman UMNO, uh, di zaman UMNO maknanya kita telah di diter, di diter, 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 diterapkan dengan you know uh, falsafah yang you know bahasa Melayu ni, bahasa Malaysia adalah bahasa ibunda kita. Jadi dasar pendidikan kita ini harus menggunakan bahasa Malaysia uh, dalam apa saja uh, pengajian uh, pembelajaran. Nah ha, ini yang diterapkan di, uh, di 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 Malaysia. Jadi apabila UEC ini you know dibahaskan dah daripada dulu lagi, daripada zaman Mahathir lagi. Kalau benda ini tidak boleh haramkan. Haramkan sijil UEC ini tetapi dibiarkan. Ha, dibiarkan kerana mungkin nak menjaga hati orang Cina pada zaman Perisan Nasional. Jadi um, UEC uh, ini sebenarnya mengikut uh, Bang Nordin ini dia mengatakan telah diiktiraf di zaman Datuk Seri Najib Razak lagi dan juga telah diiktiraf oleh kerajaan negeri Sabah dan Sarawak. Bezanya tuan-tuan, eh, -tuan, uh, bezanya UEC ini tidak boleh masuk IPTA. Okey. Uh, maknanya <coughs> U, uh, UEC ini tidak boleh menjadi asas kemasukan ke IPTA saja tetapi untuk swasta universiti swasta di Malaysia eh, ha, mereka menerima UEC kerana ialah kadang pelajar-pelajar Cina ini mereka bukan nak bekerja dalam kerajaan eh, ha, mereka hanya nak mendapat ijazah dan mereka bekerja di bidang swasta di kilang-kilang di syarikat-syarikat yang dipunyai oleh usahawan-usahawan Cina so for them tak ada isu sangat cuma Yalah masyarakat Cina sekarang ini mereka nak UEC ini diiktiraf maknanya uh, boleh digunakan pakai untuk masuk ke universiti awam dan juga menyertai uh, apa dia perkhidmatan awam ah itu yang mereka perjuangkan kan jadi uh, semasa zaman Datuk Seri Najib Razak kalau tak salah saya dia dia dah ada universiti-universiti Cina dah masuk macam universiti Xianmen eh di mana di uh, di di Sepang kan kalau kalau kita rasa pendidikan berasaskan negeri berasaskan Cina ini tidak boleh dibawa masuk jangan bawa masuk universiti Xianmen kan tuan-tuan tahu kan universiti Xianmen di Sepang yang besar tu kalau di pada highway tu tuan-tuan nampak dah okey jadi Universiti-universiti uh, uh, awam di Malaysia Yalah, mereka tak terima lagi lah. Tapi ni macam swasta seperti Taylor, you know, Sunway, UTA, Tayu MT, SEGI, KDU, UCSI. Semua dah ambil lah. Pelajar-pelajar daripada UEC ni. Malah, universiti-universiti di di luar negara seperti Monash, Nottingham, Swinburne, Newcastle, Wollongong, Liverpool, John Moore. Eh, banyak tau. No. Bang Nordin tau. No. Ha, saya pun lepasan universiti daripada UK juga. Brunel University. <laughs> Jadi um, kalau kalau universiti di China eh uh, uh, banyak yang dah terima eh uh. mengikut bang-bang Nordin kita ada universiti yang bernama Tsinghua University dari dan Shanghai Jiangtong telah diluluskan di zaman di SNR di kampus Pahang dan Kuching tak tahulah buat tak buat lagi saya tak tahulah. Okey uh, dan um, ya untuk makluman, mana? Universiti UEC, apa nama, Sidil UEC ni, dia dia sama saja tuan-tuan. Dia cuma belajar dalam bahasa Cina. Itu saja. Ah, ha? Kerana mungkin lah kan pelajar-pelajar Cina ni dia rasa dia rasa selesa. Ha? Tapi mereka boleh cakap bahasa Melayu, ha? bahasa Malaysia. Ha? Saya tak pernah jumpa lagi lah budak-budak Cina yang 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 zaman Gen Z, Gen X, you know, milenial ini mereka tak boleh cakap Melayu. Kan? Cuma dalam isu ini, kan, dalam isu ini DAP ialah dia membawa sekali lagi kerana MCA mungkin tak main peranan, mungkin MCA tak main peranan yang begitu jitu. Kan, sekalilah dalam dalam memperjuangkan UEC ini. Saya pun tak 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 pasti kenapa MCA pada zaman uh, Najib, itu tak mendesak Najib untuk meng, meluluskan. Ha. Tak tahulah, saya pun heran juga. Mungkin uh, pada ketika itu UMNO kuat. Ha. Jadi bila UMNO kuat ni, dia rasa tak perlu kono kita buat senyap-senyap sudah. Jadi dalam isu UEC ni saya rasa tidak ada masalah lah. Ha, tidak ada masalah lah. Bagi saya PMX dengan rasa you know, uh, ini bukan uh, tanggungjawab. Kata kalau kita lulus orang akan bangkang tak adalah bagi saya. Saya saya rasa setujulah dengan Zaman dengan apa nama Antenilog uh, pada zaman apa nak tak tahulah ha uh, uh, dia kata dengan syarat UEC ini pada pelajar Cina semasa mereka belajar di sekolah-sekolah swasta Cina ini mereka harus mengambil SPM Bahasa Malaysia dan juga sejarah. Ini wajib tuan-tuan ha ini wajib dan mereka mesti dapat kredit. Tapi saya sedia maklum dengan dua pelajar-pelajar Cina sub-subsuai dia ya, tuan-tuan. Ha, tapi saya kalau UEC ini tidak guna pakai uh, you know extra you know uh, extra syarat iaitu BM mesti kredit dan sejarah mesti kredit, saya tak setuju tuan-tuan. Saya tak setuju. kerana bahasa Malaysia ini adalah bahasa ibunda, bahasa rasmi ke, ke Malaysia mana pelajar-pelajar Cina itu harus ambil subjek ini dan sejarah mungkin kita nak belajar sejarah Malaysia Jadi bagi saya tak ada isu tuan-tuan eh? UAC ini boleh diluluskan dengan syarat dua Dua inilah kredit BM dengan kredit sejarah Dari segi uh, orang kata apa kalau bagi dekat budak-budak Cina ni UAC banyak yang boleh Akan mengganggu uh, kota, kota Bumi Putra di APTA yang tu saya rasa tak akan terjadi Tak akan terjadi Ha, orang Cina kalau dia nak masuk dia kena bersaing lah. Ha, dia ada kota dia. Ha, kota Umi Putra tidak perlu diganggu gugat. Bak nak settlekan UEC, iktiraf lah mereka dengan syarat BM kredit, sejarah kredit. Ya. Saya sokong, saya sokong. Ha, nak kata saya baru ada AP kata bila. Ha, kita sebagai bahas orang Melayu, orang, orang Melayu, bangsa Melayu kita harus berani bersaing. It doesn't matter, you know. You know, bangsa Cina, India, bahasa orang Melayu pun hebat. Ha? Tak akan hilang Melayu di dunia. Ha, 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 cai, cai, cai. Woo.